kita tak tahu bila Allah Subhanahu Wa Taala nak jemput kita. Bayangkan tuan-tuan, daripada Langkawi nak pergi ke Airport Subang, lagi 2 minit nak mendarat tuan-tuan. Allah rahsiakan kematian. Bagaimana Allah sayang kepada kita, Allah rahsiakan kematian kita tuan-tuan. Supaya apa? Supaya kita tidak takut dan bimbang, tapi kita kena bersedia setiap hari, kerana tiap hari kita itu adalah hari yang terakhir buat kita selama-lamanya. 2 minit lagi nak sampai Airport Subang, Allah takdirkan, Allah takdirkan, Allah ambil nyawa keseluruhannya. Bayangkan tuan-tuan, kita selalu bawa kereta, hati-hati di jalan raya, tengok kereta lain. Allah pun tak takdirkan, kita pun tak tahu, Allah takdirkan. Kita bawa kereta tapi aksiden kita tu adalah dengan kapal terbang. Bukannya dengan kereta, bukannya kenderaan lori, bukannya motosikal, tapi dengan kapal terbang. Tak pernah kita terfikir daripada akal kita duduk atas jalan raya akan berlaga dan juga Allah aksidenkan kita dengan apa? Dengan kenderaan yang berada di atas udara. Itulah dia tuan-tuan, kehidupan dunia setiap satunya ada pengakhirannya.